Tapi pada hari ini bila serta IDAP Okey, mereka memberikan takwilan, tak ada masalah. Kita berbincang dengan ilmiah. Mereka memberikan takwilan. Takwilan ni apa? Menggunakan istilah tahalluf siasi. Kita hak dengar ni, hu tahalluf siasi tu. Ayat Islam juga tu. Boleh, maknanya boleh. Tahalluf siasi ni maksud apa? Pembahagian kerusi. Semata-mata untuk mencapai perjuangan, mencapai matlamat kita, putera jaya, kejayaan, harus kita berbahagi kerusi. Mereka sikit, mereka ambil sikit. Bukan bagi sikit, bagi banyak kita tu minoriti. tu lain. Dia tak jadi tahan usiasi. Nabi SAW, Nabi dominan, Islam dominan di Madinah Tulu Yang barisan nasional kalah, DAP akan meretuh Malaysia. Kita kena faham kerusi Parlimen Malaysia ni 222 kerusi. Yang 222 kerusi ni, 130 kerusi adalah kerusi Melayu Islam. Hak baki lagi bagi. Dalam 80 kerusi. DAP bertanding. DAP bertanding dalam 50 kerusi. 50 kerusi DAP bertanding. Dia boleh menang 40 ya. Biasanya 40 dia menang menang 50 pun, dia tak boleh mengetah Malaysia. Kerana kursi parlimen 222 kursi. Semua kaum di Malaysia ini, menerima hakikat, orang Melayu Islam adalah teras. Peratus penduduk Islam di Malaysia ini, orang Islam 60%, peratur, orang Cina 35% lebih kurang, orang India 78%, peratur, orang Sikh berapa peratus, Kristian berapa peratus. Mereka menerima. Melayu Islam adalah teras. Kalau dia amno pas dengan keadilan. Akan jadi teras. Kalau sekiranya barisan nasional kalau bermakna pas dengan keadilan akan jadi teras. Bila kita jadi teras, kita akan laksanakan apa yang kita janji pada rakyat. Tahluh di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tu tuan-tuan sekalian yang Nabi buat dengan Yahudi, perlembagaan Madinah, piagam Madinah. Pertama sekali umat Islam bersatu. Kita umat Islam berpecah. Umat Islam tak bersatu sesama Islam. Sepatutnya pulih telinga semua, bersatu dulu umat Islam. Bersatu dulu. Tu satu zaman Nabi. Kedua zaman Satu tuan-tuan hari ini kenapa kita tak nak pada Amno? Amno dia mengaku Islam tapi dialah yang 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 menyekat keharmonian, ke kesucian Islam. Saya nak bawa contoh tu atas kerana. Supaya ayat tengok, betul tak? Kita janji nak buat negara berkebajikan. Di Terengganu kita pernah menang tahun 99. Menang besar. Masa tu kita hapus cukai pintu rumah kediaman. Kita berjanji, bukan pelawak kita buat sungguh. Cukai pintu rumah kediaman kita hapuskan di bandar-bandar. Kemudian kita tutup pusat-pusat judi. Pusat kedai-kedai arak. Bagi orang Islam tak boleh. Orang bukan Islam. Itu hak agama dia. Kita tak boleh ganggu Islam berkata begitu. Hak agama orang bukan Islam. Itu hak dia. Dia yang akan benar orang Islam juga. Ini kita laksanakan sungguh. Kita bagi tanah pada rakyat. Mengikut hukum syarak. Barang siapa yang buka tanah. Dia yang berhak milik tanah. Kita bagi gerang. Kita hapuskan tu di jambatan Kuala Terengganu. Dan kita usaha nak atasi masalah kemiskinan. Nak usaha supaya anak-anak muda kita tidak menganggur. Ada kerja. Projek nak buka kilang tu, kilang ni nak buat lebuh raya. Kita sendiri supaya anak muda kita ada kerja. Bila dia tahu kita boleh buat. Dia khianat. Dia sanggup khianat. Jangan perhimpunan agung amno di Kuala Lumpur. Amno Terengganu buat usul supaya realiti minyak dirampas. Amno buat keputusan rapah. Padahal realiti minyak ni wajib dia kena beri kerana ada perjanjian. Dia sanggup buat khianat. Rapah minyak. Tak apa. Dia rapah minyak kita naik cukar balok. Kita naik cukar tanah industri. Tanah kilang. Tanah keturunan kita naik cukar. Kita boleh buat lagi. Terlalu ada hasil lain. Akhirnya dia khianat tipu pilihan rakyat. Baik tuan-tuan. Ya, saya tegaskan lagi sekali. Bahawa PAS daripada dulu, sekarang ini pun. Dan insya Allah sampai kiamat. Selagi mana bumi ini ada. PAS tidak akan pernah menggadaikan prinsip perjuangan. Kerana kita berjuang di atas suatu panduan yang cukup jelas. Tuan-tuan setakat ni mana ada satu parti yang Cukup jelas dia punya panduan perjuangan. PAS merujuk kepada Al-Quran. PAS merujuk kepada Sunnah. PAS merujuk kepada Ijma. PAS merujuk kepada Qiyas. Dan satu-satunya parti yang cukup jelas, dia punya rujukan perjuangan. Maka tuan-tuan sekalian -tuan, satu. Yang keduanya, PAS lah merupakan satu-satu parti, di Malaysia ini, yang mewakili umat Islam, yang mempunyai begitu ramai ulama, yang digabung dengan golongan professional. Ulama pun ramai, golongan profesional pun ramai. Tuan-tuan, kalau kita dalam suasana hari ini, ya. Bila mana kita nak menilai satu-satu parti, rujuk pada dasar perjuangan. Maka oleh kerana pas dasar perjuangannya Islam, kita buat selama-lamanya Tuan-tuan sekalian memegang amanah perjuangan ini. Kita tak akan gadai perjuangan hanya kerana kuasa, tetapi yang kita nak Tuan-tuan sekalian ialah pendekatan-pendekatan yang menyebabkan kita dapat kuasa. Kerana Islam mesti berkuasa. Islam mesti dapat kuasa. Sekarang tuan-tuan tak payah kita cakap lah. Kita cakap terang-terang aja. Ha, pas gila kuasa. Ya, yeah, memang pas nak kuasa. Islam, apa ni Islam ni? Katanya Islam ni warak. Memang Islam nak kuasa. Awak tuan-tuan, tambah-tambah dalam dunia di akhir zaman ini, umat Islam berada dalam keadaan tak selamat. Kerana umat Islam tidak ada kuasa. Nampak tuan-tuan? Satu-satunya kuasa untuk menjaga akidah umat Islam kuasa untuk menjaga ekonomi umat Islam kita tidak nafi golongan-golongan yang lain